Apa risaukan kecil lah. Dari seorang rider yang suka kelajuan, sekarang ni dah jadi rider yang takut kelajuan. Pak, selalu pak! Apa ni KK? 80 je pun. KK Izzat! Hari ni aku datang, aku nak straight to the point. Aku nak tarik balik sponsorship ni. Daripada dulu memang tak percaya dekat budak wangan ni semua. Hai, bertemu kita kembali dalam Movie Addict Malaysia. Bersama saya, pelawak terkemuka negara iaitu Aceh. Apa khabar Aceh? Baik, saya baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awak sihat? Alhamdulillah, saya sihat. Macam mana peminat-peminat Movie Addict? Ya, macam mana tu? Okey. Terbaik. Semua mengangguk okey tu? So, kita bersama Aceh hari ini untuk bercerita tentang filem terbarunya iaitu Hantu Wangan, sebuah filem terbaru karya Ahmad Idham. Jadi Aceh, boleh ceritakan sikit watak you untuk filem ini? Bismillahirrahmanirrahim. Watak I sebagai lead sebagai filem ni sebenarnya dia takkan jadi lead pun kalau tak ada supporting-supporting daripada Ristina, Kat Faris dan juga extra-extra lain dan juga kru-kru production yang memberikan benda ni bagus atau tak bagus dan mereka tahu. Saya di dalam watak tu adalah saya seorang yang suka sangat dengan kelajuan. Wangan ni hanya dipilih untuk, kalau tak silap saya lah, kalau di mengikut saya punya pengetahuan, wangan ni adalah sekarang punya trend. Wangan dan sebenarnya di dalam cerita tu bukan sekadar kereta atau sebagainya, dia adalah kelajuan, menceritakan kelajuan. Seorang tak ada kena mengena dengan KL Wangan dia, itu saya tak nak jangkuh sekarang ni. Dalam cerita tu saya seorang yang suka sangat kelajuan, orang kata dipilih untuk menjadi jagoh untuk racing kereta, tapi di dalam masa yang sama saya tetap suka apa ni, race haram. Dan saya suka juga kelajuan-kelajuan seperti motosikal dan sebagainya. Apa saja melibatkan kelajuan saya suka. Tetapi terlibat dalam satu tragedi dan bertukar menjadi seorang yang sangat-sangat takut kelajuan. Cabaran you untuk melakonkan watak KK ini? Cabarannya kita kena twist dua benda. Seorang yang sangat berani, action, poyo dan sebagainya dengan kelajuan. Sekarang ni kena bertukar menjadi seorang yang takut kelajuan dan dengan gangguan-gangguan hadir pula cinta dekat situ. Dia jadi macam bercampur-campur tau. Oh, cinta, lepas tu nak komedi lagi nak dimasukkan dalam tu. So dia agak berat bagi saya, tapi dengan syuting, jadual syuting yang sangat-sangat dekat, 2 minggu lebih ya, tak silap saya. Tapi memang sangat-sangat padat. Apakah elemen yang menarik untuk filem ni supaya penonton boleh datang ke panggung? 4 elemen digabungkan sekali di dalam 4 dan 5 macam mana tu? 4 elemen. 4 elemen. 4 elemen digabungkan sekali ialah komedi, cinta, seram, racing. Bukan 4 tu, 5. 5. Komedi, cinta, seram, racing, satu lagi Aceh. itu yang tu nampak tu Movie Addict. Macam tu punya. Alright Aceh. So, pesanan Aceh untuk penonton di luar sana. Alright, pesanan saya yang penonton-penonton dan penggemar Movie Addict dan juga orang yang suka tengok wayang, so boleh saksikan sisi saya pula dengan watak utama dalam Hantu Wangan bersama bergandingan dengan Ristina dan juga Kak Faris dan lain-lain. Tak lupa Rumina Sidik. Yes. Itu dia punya killer tu sebenarnya, kita letak kelakarnya kat situ je. Okay. Alright, so selamat menonton Hantu Wangan dan support filem-filem Malaysia. Okay, so jangan lupa untuk menyaksikan Hantu Wangan bermula 22 Mac ini. Yep. Hanya di Pawagam, raikan filem bersama Movie Addict Malaysia. Alright. Terima kasih.